hospital jadul tu, tahun tu medicine mungkin dia sendiri, tapi mungkin dia soli, tapi kalau mungkin action action lalu nak pergi, kalau tapi tak perlu ikut guna pergi, kalau tak perlu, ah ini kalau kiri, kalau tak bahar lebih jenis soal lagi, ini macam macam, bahar lebih jenis soal lagi, ini macam macam, tu, itu mula mula, tapi bahar jadul ni, jadi dia surgery, dia operate, itu mula mula ni, kalau ni tahun ni aku macam macam, kalau itu ni mula apa, mula family kami, tapi discuss kami ni kami. Discuss guna kami, betul guna. Ayat itu kita uli bahar jual lagi. Awak mula, awak mahu yang begini macam ni. Tapi kita tu, bishi pertama guna jadi, tu kita tu kiki usul ni, isu ni tu kita mohon buat. Tu nuhai ini macam ni. Tu ini macam ni, tu mula buat. Tapi macam ni, tu tadi dalam film, itu yang penting guna tadi. Surgery mana, appointment, kalau kata itu bishi, ini macam ni. Tu ini macam ni tu, tu ini jawab mohon dengan apa? Tapi kita tu kiki usul ni, mula tu. Bisa semua ni kan lah, men of God kan lah, pastor kan ngebring kan lah, tangan lah prayer orang, tangan asyik aku ini mui, cawok ini mui, mui tangan asyik aku ini mui, kalau kata je, tu kalau kata mui jadu, mui kata jadu, apa kita ini tim mulu dah je, mana khusus bayi je, mui tu kata jadu, nak gumai ni problem kita je, mana khusus bayi ni, nak gumai ni problem kita je, orang kata jadu, mana khusus, mula bimar ni power je, mui bimar ni jadu ini power je, mui operate, mui lesej, mui mui tadi mula bimar sebelum mui tadi, tadi mui kata jadu, mui tu power je. Kami mohon itu Bible di panisna James chapter 5 verses 16 verses ini panisna. The prayer of the righteous person is powerful and effective panisna. Bisa tangana muhana bisa semanu pastor mana revenue mana tangana pradana lagi na mui tangan mungkinnya pradana mana tangan pradana mungkin punca nisna mui tadi jadi mangku si bayi na tangan pradana berapa panc mungkin mui punca nisna mangku si bayi na mui tadi pradana punya na gumai ni pradana kau dah siapa orang mangku si bayi dah siapa ini orang mangku si bayi mui Kemarin tak pernah, kalau ini mungkin boleh pernah pernah. Tadi tu mahu siapa ni nak pernah kita siapa? Tadi mungkin, tadi boleh ada mungkin pernah boleh ada mungkin tu. Isteri aku tak mungkin mula ada. Tapi, bayu kesihatan mula ada. Every time, mahu pernah boleh itu bayu kesihatan itu. Itu isteri aku tak itu mula ada. Tadi tu, itu kemudian tuan jangan dua. Itu dosa itu tu. John chapter 4 verse 24 dah saya. John chapter 4 verse 24. God is a spirit, and this worshipper must worship in spirit and in truth. God is not. Itu lah bayu kesihatan mula mula ada. Ia kita tu ini ada tu. Itu bayu kesihatan mula kedua ini ada. Aku sih benda pradana berbeza. Bicara tu mohon lapas kali tu pradana gue mandul lapas, mohon lapas ini nature mandul lapas tu lawan apa macam ni. Amon tahun ni macam ni. Ini amon tahun pradana berbeza. Aku sih bayi ni amon pradana berbeza. Aro ini amon aku sih bayi ni pradana berbeza. Aro ini amon aro esok aku berbeza. Ini mula mula berbeza. The joy of the Lord is my strength. One is a Nehemiah chapter 8 verse 10 tu itu mula mula berbeza tu. Itu tu mula mula berbeza berbeza tu. Mau itu pasti dek orang. Aku sih bayi ni mula mula sih bayi ni pradana dek tu. Mula surgery ambil. Operation gula, operasi gula itu pun boleh dimulai. Mak, supaya pernah kuri kuri begini, boleh tarik kunci jadi. Ina tengah tu mulai. Tadi mak, supaya boleh sih. Aduh, yaitu tu mula mula family kami, parents kami, mula bawa mak kami. Yaitu tak kira si muntuk lagi sih. Aduh, tahun tu yaitu tak kira. Tahun tu mungkin phone gula, aduh kandi jaya. Phone gula kandi jaya. Aduh kandi jawa, aduh muntuk. Tahun ni tahun dia aku konsulin di dekau. 1-2 hours ni sih, tahun konsulin tu aku pernah pergi dekau. Aduh itu tu tahun tu kandi pernah kuri, ofta mulai. Aku sih baru tahan lah. Isteri nak aku tahan di konsulin dia, aku tahan dia problem berdegar. Inilah yang saya. Inilah yang ini. Mui mak aku sih baik ini. Mula surgery datang berdiri saja. Nacan ini mula surgery datang berdiri saja. Do mui surgery berdua dan do mui surgery berdiri saja. Do surgery berdua, mui do sense bisti jual aja saja. Sense itu mui surgery berdua next dia aja saja. Mula sense aja saja. Do mui bisti jual itu jadu. Tahan do mui yang pandi ini berdiri saja. Mungkin pandir macam mungkin sense, mungkin pandir pun pasal itu. First time, mungkin pandir free macam itu. Hospital itu jadi mana pandir mana yang nanti kau ni mungkin pasal nasib dia pada mungkin aku ini pandir orang itu mungkin dia ni mungkin tu bisa sulit lagi. Ini ada yang sulit. Ini ada kerja dalam dia. Mungkin kelai kelai, tapi mungkin nak kelai. Tuh mungkin mula bayi mati dia bisa. Mula bayi mati sih, mula bayi orang mula operasi peralatan atau tujuan dia sih. Aku mungkin dia berjaya observation room dia berjaya sih. Ini observation room dia berjaya ini mungkin mula enam hari dia sih. Aku tan tak kau sih dia sih. Aku mula family foto, mula maki lah, mula baca mula foto ini mungkin dekat sih. Tuhan kita jenisnya sih kau sih. Aku mungkin suami awak jenisnya sih. Tanah enam hari suami kau sih. Tuh itu bisanya tapi tak tiga sih. Ini mungkin discharge video ini kau sih. Ini mungkin discharge video ini. Paper rose pun boleh je. Do, budu mula mende pakai do, budu naik bisit dari mulai sini tu biasa macam biasa. Budu bisit dari biasa. Budu kini oleh mula, ya tuh macam mulai ni mula mende mula kini ni jadi budu apa ini siapa lebih. Budu nak kerja tu tahan tu mungkin nak cerai ni kerja tu. Tahan mula paper rose bana dende. Budu tadah apa itu mula pakai ni paper rose bana dende. Budu tadah apa boleh je. Tadah apa boleh ni. Mau mula runde lipo, dia mula runde sida aja. Saya tahu ina kerja tu. Mula family aku kita hidup. Kami shock lagi, surprise lagi. Jadi mula ina jatuh, jadi ina jatuh. Ina terus jatuh. Mula surgery tadi, mula surgery last week. Mula baik kondisi nak kerja tu. Mula surgery mula brain tumor, bisit tumor macam ni. Itu orang tahan tu.
operate with you. They stop you operate with you. Mudah paralysis, kerjawan normal itu stroke kerjawan normal itu mudah jawabnya macam ni. Itu mana tanda mula tu mungkin orang tua lawa, orang tua orang ini surgery begini tu, baju sih begini itu kila cancer kila stage dia tu mula kila tak macam tu begini, mungkin dapat dia begini macam ni. Itu ina begini tanda ina begini tanda ina begini operate kerja macam ni. Operate kerja tu mula tu mula tanda. Saksian dari mulut tumor handu panjang misna aja saja juga. Aron mulut tumor handu 70-80% mulut tumor orang lain juga. Nolai mohon mulut kes misna handu mulut tumor handu 40-50% orang operasi dalam sebab lebih. Isu orang nombor mulut tumor handu 70-80% orang lain juga. Ina mui tanda bar ina mui orang lain juga. Ina mui orang lain ina oleh cancer juga mulut mohon cancer mulut treatment kau mahu jawab lagi. Oleh itu orang mui itu orang cancer ni mui treatment handu juga. Mui radiation jadi, cuma orang jadi. Kalau radiation ni, mui 6 month, radiation tu 1 month jadi. Kalau kemo tu 1 year kau ini macam tu. Mui radiation tu 6, radiation 1 month jadi. Kalau kemo 6 month jadi. Mui ini tu kalau bisik video jadi. Doa ni mui bisik dua pas jadi. Doa ni mui mula oncology lah. Doa ni mui mula oncology dah terapi ni mui rest ibu ini macam tu. Tapi mui aja tiga sebulan, dua cuma sejak rest ibu ini macam tu. Kalau mui tu Gorai jenis ni pernah buat jangan, aku tu cancer lah tapi tu, okay mana tu curang mana itu, mungkin pernah buat jangan, esok mungkin bawa pergi itu tu, mungkin itu curang mana, mantu bayi mana, mungkin pernah buat jangan, pernah buat jangan, mungkin tu, like 2 months ni jadi kalau, 3 months mana saja, kira ni mungkin itu sahaja jadi, 6 months pihon mungkin itu sahaja, March ni jadi mungkin ni itu sahaja jadi, mula tak kurang apa saja, mula MRI lah, MRI lah kurang apa saja, tahan kita kaje, tadi mula tu onkologi lah mula tu kurang. Tapi tu kalau tu lah tumor itu tu problem. Kalau tu stable lah, kalau cancer lagi, tu tidak perlu nak pernah buat macam ni. Ina wujud tu, aku itu tu kemana kali ujau wujud macam ni. Kalau ni wujud itu hanya lor wujud si ujau itu tadi. Kalau isu itu dia suruh macam ni. Ina wujud mungkin macam tu sebaiknya tadi. Kalau wujud itu bimbang itu Muhan Bible panis na. Hebrews chapter 12 verse 6 depan jelas. The Lord disciplines the one who love panis na. Isu tu itu bimbang mulu dah ini mungkin disiplin macam ni. Aro itu bimbang ini mungkin disiplin macam ni. Tala ikhlas kami, tala merawat kami mungkin jadi macam ni. Aro tay mula life di kita, tala plan purpose kita mula life di kita mungkin jadi macam ni. Itu akhirnya belum mui itu jadi nak aro. Aro itu ni mui mula bimbang ini isu ini tens di dekat. Aro itu bimbang tu mula family kita restore macam ni. Mula family itu akhirnya mula family mula berapa bisnes mana macam ni. Oleh itu tak kami wah pertama ni isu ni besar itu deeper jawab macam ni. Kau mana? Aro mui jadi tuhan ni. Itu manu tu orang yang challenge baru manu, kau mungkin mungkin macam terminal sickness tak kau, tuh lebih terminal sickness ni, isu tu nak perela, tapi nak sopi perela sih, isu tu, tahu kip kip bimbang ni sopi bawa jauh, itu orang pernah buat lebih, orang mana baru ni panas na, betul chapter 19 verse 26 panas na, with man this is impossible, but with God is all, with God all things are possible panas na, so isu tu nampak sopi perela jauh, itu orang bimbang kau mana hijau ni tu, ini terminal sickness, man sickness mungkin macam tak lebih, isu tu nampak. Pratna boleh tapi awal tu mana faith kan, bismas tu rakyat tapi doa ni awal tu, isu tu time dia doa ni bawa kita mui tu doa ni kuasa. Awal mui ya mula tesis tu kita bro, awal mui pratna boleh tanda itu Bible revelation dah mula dah hilang je, itu mui Bible tu pernah ni mui kumpul mui tu, Bible tu Philippians chapter 4 verse 6. 6 and 7. Philippians chapter 4 verse 6 and 7. Do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God, and peace of God, which transcends all understanding, and guard your heart and your mind in Christ Jesus. Amen. God bless each one of us. Thank you.